Kepada sesiapa di luar sana yang ada masalah batuk berbulan-bulan tak baik-baik, meh sini. Liana nak ceritakan satu testimoni real, guys. Okey, apa abang ni cakap Aku batuk dah 3 bulan. Terkejut aku baru minum sebotol dah elok. Sangat-sangat ajaib. Guys, ini real punya testimoni. Okey, nampak tak? Abang ni cakap baru konsum 1 botol. Batuk dia tu hilang. Kahak pekat pun hilang. Tapi abang ni kata ini ajaib. Bukan sebab ajaib, guys, tapi sebab Kus Al-Hindi ini mengandungi bahan aktif seperti antibiotik, antioksidan dan anti-inflammation. Dalam hadis pun dah bagi tahu dah yang herba daripada Kus Al-Hindi ini memang menjadi amalan sunnah sejak 1000 tahun yang lalu. Okey, so kepada sesiapa yang memang ada masalah batuk tak baik-baik, berpanjangan, kahak pekat, resdung, hidung gatal, hingus, berlendir semua tu, okey, jangan tunggu lagi. Dapatkan Kus Al-Hindi sekarang. Stok kita sangat-sangat terhad, guys. Dapatkan sekarang, jangan tunggu lagi.